Hai, nama saya Nursadah binti Kadim. Saya daripada Sahabat Bertam Selangor. Nama saya Siti Nurnikmah binti Ahmad Rumaizi. Saya berasal dari Kajang, Selangor. Hai, nama saya Dulkaribi Pusparaja. Saya datang dari Shah Alam, Selangor. Banyak pembelajaran praktikal dan hands-on di IPTSkills. Program yang ditawarkan selari dengan keperluan industri. Ada pendapatan industri dan bimbingan kerjaya dari Pensyarah supportif dan dimudah review.